Padu eh. Okay. Gaya macam ni. Okay. 1, 2, 3. Padu baik. Okay, hari ni hari ke-6 aku ada dekat Korea. Aku nak bawa korang pergi makan satu tempat makanan halal dekat Myeongdong. Owner dia merupakan orang Malaysia yang dah menetap 9 tahun dekat Korea ni. So nak tahu makanan apa yang diorang hidangkan? Jom aku bawa korang. Okay, kita dah sampai dah dekat Kampungku Restaurant ni. Aku ni pun dah lapar gila dah ni. Jom kita masuk. Aku dah order ni lah, nasi dengan bulgogi. Aku dah lapar ni. Semua benda sedap. Oh, dah lama tak kena teh tarik ni. Kita kena teh tarik dulu.
Panas. Ah. Tiba pula rindu Malaysia ni. Padu, baik. Okay, aku ada order ni lah, ayam goreng, fried chicken. This one yang crispy, and another one ni yang marinated chicken. Kita layan dia punya ni, dia crispy chicken tu. Oh, very crunchy. Right, ini tiba giliran marinated chicken. Oh, dua-dua ayam ni sedap, dua-dua padu gila. One, two, three. Padu, baik. Padu babe.